Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua saja. Okey, pada hari ini, uh, cikgu nak ajar berkaitan dengan sejarah tingkatan 3 KSSM untuk bab yang pertama. Okey. Okay, untuk bab yang pertama, tajuknya adalah kedatangan kuasa barat okay, ke negara kita. Okey, itu adalah tajuk yang pertama dalam sejarah tingkatan 3 KSSM. Dan apa itu kedatangan kuasa barat? Okey. Bab ini kita akan belajar berkaitan dengan uh, kestabilan dan kemakmuran negara kita yang, tak, yang mana telah menjadi pendorong kepada kedatangan kuasa barat ke negara kita. Okey, kuasa, kuasa barat saing menggunakan banyak strategi okay. untuk menguasai negara kita yang menyebabkan berlakunya penjajahan dan peluasan kuasa di alam lain. Okey, dalam bab yang ini kita akan belajar dalam empat subtopik ataupun empat subtajuk. Itu yang pertama ialah kestabilan dan kemakmuran negara kita. Okey. Yang kedua, kita akan belajar tentang faktor kedatangan kuasa barat ke negara kita. Yang ketiga, kita akan belajar tentang persaingan antara kuasa barat untuk mendapatkan tanah jajahan. Dan, dan yang keempat, kita akan belajar tentang perbezaan strategi kuasa barat untuk menguasai negara kita. Pada hari ini, okey cikgu akan fokus kepada subtajuk yang pertama dahulu iaitu kestabilan dan kemakmuran di negara kita. Okey yang mana? Tajuk ini penting untuk kita faham terlebi terlebih dahulu. Okey apa yang berlaku di negara kita sebelum kedatangan kuasa barat? Yang mana? negara kita sebelum datangnya kuasa barat okay, adalah dalam keadaan yang stabil dan makmur. So, apakah kestabilan dan kemakmuran yang terdapat di negara kita? Itulah yang kita akan bincang dalam subtajuk yang pertama pada hari ini. Okey. Kestabilan dan kemakmuran. Apa itu kestabilan dan apa itu kemakmuran? Okey, kestabilan adalah merujuk kepada sistem pemerintahan dan pentadbiran yang stabil. Okey, bila ada soalan berkaitan dengan kestabilan, okay, awak mesti fokus ia adalah berkaitan dengan sistem pemerintahan. Yang mana sistem pemerintahan di negara kita adalah dalam keadaan yang stabil. Stabil bermaksud dalam keadaan yang baik. Oh, okey adalah stabil. Manakala kemakmuran pula adalah merujuk kepada kemajuan sumber ekonomi daripada hasil bumi. Okey, secara umumnya kemakmuran adalah merujuk kepada uh, kemajuan ekonomi yang berlaku di negara kita daripada hasil bumi yang terdapat di negara kita. Okay, secara fokusnya pula, ke kestabilan adalah dipengaruhi oleh sistem pemerintahan beraja dan pentadbiran yang cekap. Okay, stabilnya pentadbiran, stabilnya pemerintahan yang di, di negara kita adalah disebabkan oleh pemerintahan beraja dan pentadbiran yang cekap. Yang kedua, sistem perundangan dan struktur sosial masyarakat tersusun dan sistematik. Okay, kestabilan uh, ini juga adalah berpunca daripada adanya sistem perundangan adanya undang-undang dan adanya sistem struktur sosial masyarakat yang tersusun dan sistematik seterusnya semangat muafakat antara golongan pemerintah dengan yang diperintah okay, Wujudnya hubungan yang baik antara golongan pemimpin golongan yang menjadi pemerintah dengan golongan yang diperintah ataupun dengan rakyat hasilnya Hubungan luar dapat dijalankan dengan berkesan. Eh, bila adanya struktur yang stabil, hubungan yang baik, sistem perundangan yang sistematik yang eh, menyebabkan hubungan luar yang dijalankan dengan negara-negara yang lain dapat dijalankan dengan berkesan. Itu adalah berkaitan dengan kestabilan. Manakala kemakmuran pula, ia adalah dipengaruhi oleh kekayaan hasil bumi dan sumber alam. Okay. Kemakmuran yang berlaku di negara kita sebabkan segala hasil bumi yang ada di negara kita dimanfaatkan sepenuhnya oleh rakyat di negara kita. Ini okay. menyebabkan negara kita maju okay. dan juga makmur. Antara faktornya ialah kekayaan hasil galian, kesuburan tanah, sumber makanan, kelautan, flora dan fauna. Okay, maksud kelautan adalah sumber-sumber yang ada di laut. Okay, flora dan fauna adalah sumber-sumber yang ada di dalam hutan. Terusnya, kemuncak kemakmuran negara kita ialah perkembangan kegiatan intelektual dan persuratan. Makmurnya negara kita apabila kita telah bertambah maju dan berkembangnya kegiatan intelektual. Adanya sistem pembelajaran, adanya sistem pendidikan, formal dan tidak formal. Adanya sistem persuratan, tulisan dan sebagainya okay, yang menyebabkan negara kita terus maju dan maju ke hadapan. Okey, dari segi sistem pemerintahan dan struktur sosial, okay, kebanyakan negeri okay, di negara kita mengamalkan sistem pemerintahan beraja yang diwarisi dari Kesultanan Melayu Melaka. Okey, tengok gambar di sebelah. Itu adalah gambar struktur sistem pemerintahan raja di negara kita yang mana sultan menjadi ketua ok, sultan atau raja menjadi ketua di setiap negeri dan baginda melambangkan kedaulatan negeri dan baginda akan dibantu oleh kaum kerabat diraja serta pembesar untuk melaksanakan pentadbiran ok, dan melaksanakan perintah sultan Okey, selepas sultan adalah pembesar. Okey, jajahan dan daerah ditakbir oleh pembesar yang dilantik oleh sultan. Pembesar melaksanakan tugas menjaga keamanan, kemakmuran, kestabilan dan membantu mengekalkan kedaulatan negeri. Akhir sekali, di peringkat yang lebih rendah adalah jaw jawatan penghulu. Okey, kampung ialah unit paling kecil dalam sistem pemerintahan masyarakat Melayu. Ketua kampung ialah penghulu ataupun disebut juga sebagai penggawa. Ketua kampung menyampaikan arahan daripada raja atau pembesar kepada masyarakat di kampung masing-masing. Okay, selain daripada sistem pemerintahan beraja, di negara kita juga adanya uh, sistem pemerintahan yang mengamalkan adat perpatih iaitu yang berlaku di Negeri Sembilan. Yang mana kedaulatan di tangan rakyat. Okay, sistem ini bercorak demokrasi yang mana pelantikan pemimpin dari peringkat paling bawah iaitu anak buah diikuti pemilihan pemimpin wapak, lembaga, undang dan yang melantik uh, sebagai yang dipertuan besar negeri sembilan. Maksudnya, dia mengamalkan sistem undi. Okay, tak lantik seorang pemimpin, dia kena undi. Okey. Dan undian ni berlaku di setiap peringkat. Okey. Daripada anak buah, buah pak, lembaga, undang. Khususnya untuk memilih yang dipertuan besar bagi negeri sembilan. Semuanya menggunakan sistem undian. Okey. Bercorak demokrasi. Ibu sako. Apa itu ibu sako? Okey. Ibu sako ialah maafkan saya. Ibu soko. Eh, ibu sako. Ibu soko. Okey. Ialah uh, individu yang mengetahui tahu, memahami dan menghafal adat dan asal-usul keluarganya. Okay, dia terlibat secara langsung dalam pemilihan puapak. Okay, Ibu Soko ni orang yang uh, menjaga adat okay, dalam adat pepatih. Okay, dia mahir dalam adat, dia faham tentang adat dan dia menghafal adat dan asal-usul keluarganya itu okay, dan dia berperanan untuk memilih puapak. Okay, dia berperanan secara langsung dalam pemilihan wafa. Itu adalah tentang Ibu Soko. Terusnya, di Sabah dan juga di Sarawak. Okay, di Sarawak, sistem pemerintahannya uh, menggunakan sistem kesukuan dan juga sistem kesultanan. Okey, sistem kesukuan diamalkan oleh masyarakat Iban, Bidayuh, Kenyah, Kelabik dan Kayan. Manakala sistem kesultanan pula dipengaruhi daripada sistem pentadbiran kesultanan Brunei. Okay, dan tajuk ini kita akan uh, bincang secara lebih lanjut lagi dalam bab yang kelima nanti. Begitu juga dengan sistem pentadbiran ataupun sistem pemerintahan di Sabah. Okay, yang mana sistem pemerintahan di Sabah okay, terbahagi kepada tiga iaitu sistem kesukuan, sistem kesultanan dan sistem ketua bebas. Okay. Sistem kesukuan diamalkan oleh masyarakat Kadazan Dusun, Murut dan Bajau. Okay. Dipengaruhi sistem Kesultanan Brunei. Okay. Untuk sistem Kesultanan, manakala sistem ketua bebas pula berlaku apabila pengaruh Sultan Brunei dan Sultan Sulu lemah. Menyebabkan ada pemimpin yang berani. Okay. Berani dan uh, boleh menentang uh, pengaruh Sultan dan juga Pengaruh Sultan Brunei dan juga Sultan Sulu Disebabkan lemahnya uh, sistem pemerintahan beraja tersebut okay, Dan ini pun kita akan bincang secara lebih lanjut Dalam bab yang kelima nanti okay, Dari segi perundangan Undang-undang okay, yang ada di negara kita Ada dua jenis Iaitu undang-undang bertulis Dan undang-undang tidak bertulis apa itu undang-undang bertulis dan apa itu undang-undang tidak bertulis? Okey, undang-undang bertulis ialah undang-undang yang termaktub yang ditulis okey dalam perlembagaan dan perundangan. Okey, maksudnya dia ada buku undang-undang. Okey, dan undang-undang yang uh, menggunakan undang-undang bertulis contohnya seperti hukum kanun Melaka yang digunakan di Melaka, hukum kanun Pahang dan undang-undang 99 Perak. Okay. ini merupakan undang-undang utama yang diguna di setiap negeri. Okey, dan dia menggunakan undang-undang bertulis sebab ianya ditulis. Okey, dimasukkan ke dalam buku undang-undang okay. di setiap negeri. Manakala undang-undang tidak bertulis pula, kita undang-undang adat. Contohnya, adat pepatih. Okey, yang mana undang-undang ini digunakan uh, untuk Uh, mengamalkan adat di suatu tempat di Sabah dan Sarawak pula peraturan hidup dan undang-undang adalah berdasarkan peraturan hidup yang diamalkan secara tradisi dan turun-temurun melalui kepercayaan masing-masing okay? nah, dan ia lebih kepada undang-undang tidak bertulis sebab dia lebih kepada mengamalkan adat di segi hubungan luar pula Okay, bentuk hubungan luar yang wujud ialah dari segi politik, ekonomi dan sosial. Dan pemerintah negara kita mengamalkan hubungan dengan pedagang British dan Belanda untuk kepentingan negeri masing-masing. Kenapa pentingnya hubungan luar? Yang pertama ialah dapat meluaskan pengaruh. Yang kedua, melindungi daripada ancaman musuh. Yang ketiga, memajukan ekonomi negara dan ...menstabilkan pemerintahan. Okey, sebab itulah mereka mengadakan hubungan luar. Okey, seterusnya kita bincang berkaitan dengan... ...hasil bumi dan hasil alam yang ada di negara kita... ...yang menyebabkan negara kita mengalami kemakmuran. Berlakunya kemakmuran. Okey, yang pertama kita tengok hasil galian. Okey, kita tengok apa perbezaan hasil galian... ...hasil hutan dengan hasil laut... Okey, pertama sekali kita tengok hasil galian. Hasil galian yang ada, kita kaya dengan biji timah, emas dan perak. Dan hasil galian ini dilombong secara mendulang dan melampan di kawasan sungai. Itu adalah kaedah tradisional yang digunakan oleh masyarakat kita dahulu, sebelum datangnya kuasa barat. Manakala hasil hutan pula ialah seperti rempah ratus, damar dan rotan. Hasil alam terbahagi kepada hasil rimba dan hasil hutan. Hasil rimba utama ialah kayu kayan, kapur barus, rotan, damar, getah, culutok dan kayu gaharu. Manakala hasil hutan ini dijual kepada pedagang Cina, Jepun, Siam dan juga India. Manakala hasil laut pula ialah seperti sirip ikan yu, timun laut dan juga mutiara yang mana menjadi uh, permintaan, yang menjadi uh, tarikan ekonomi okay, kepada negara-negara lain untuk mendapatkan hasil laut tersebut. Dan hasil laut ini kaya dan ada di negara kita. Okay, memanfaatkan hasil alam okay, yang mana Ha, segala hasil alam yang ada di negara kita dimanfaatkan dan di uh, buat barang-barang uh, untuk kegunaan harian. Contohnya kita tengok daun mengkuang, daun pandan, daun nipah dan buluh yang mana telah dianyam untuk dijadikan tikar dan juga bakul. Manakala rotan dan kayu kayan pula digunakan dalam aktiviti pertukangan kayu Okay, yang mana untuk membuat perahu dan juga untuk membuat perabot. Biji timah pula okay, digunakan untuk uh, membuat alat-alat senjata tradisional seperti keris, taw, parang, kapak dan sebagainya. Di Sarawak pula, okay, aktiviti menenun kain kuah dan menyulam selendang telah diadakan. Sistem ekonomi Okey, tadi kita dah bincang berkaitan dengan sistem pemerintahan. Okey, dari segi sistem ekonomi pula, okey, sistem ekonomi terbahagi kepada dua. Okey, kita tengok dari segi perdagangan dan pelabuhan dan kedua kita tengok dari segi timbang, sukat dan ukur. Okey, ini semua kita cerita berkaitan dengan sistem ekonomi masyarakat Melayu, masyarakat uh, di tanah Melayu sebelum kedatangan kuasa barat. Okey, dari segi perdagangan dan pelabuhan, okay, ianya terletak di muara sungai. Okay, pelabuhan Kedah, Johor, Kelang dan Melaka menjadi pusat pengumpulan barang. Okay, yang menguruskan pelabuhan ialah Shah Bandar. Hasil dagangan seperti buah keras, kayu manis dan juga cengkit. Okay, itu fungsi pelabuhan pada ketika itu dari segi timbang sukat dan ukur pula masyarakat Melayu menggunakan okay, uh, kepul, Kal, cupak dan gatang. Kadang-kadang pedagang Cina menggunakan katil, tahil dan pikul. Pedagang India pula menggunakan mayam, katil, saga dan bukal untuk timbangan emas dan juga perak. Kadang-kadang British pula menggunakan uh, aun paun, tan dan juga gelin. Okey, apa yang ikut terangkan tadi adalah a uh, ungkapan-ungkapan yang digunakan dalam membuat sebarang timbangan, sukatan dan ukuran. Itu adalah a uh, kita panggil jenis ukuran dia. Okey, uh, masyarakat Melayu ada panggilan dia, uh, China Cina dia ada panggilan dia untuk ukuran dia sendiri, uh, a India pun dia ada panggilan untuk setiap timbangan dan sukatan dia. British pun dia ada uh, jenis timbangan dia. Okey, itu adalah berkaitan dengan timbangan uh, sukat dan juga ukur. Dan untuk maklumat lanjut, awak boleh rujuk dalam konteks. Okey, dalam subtopik 1.1. Okey, sistem ekonomi. Okey, kita bincang pula dari segi mata wang. Okey, pada awalnya, okey, mereka menggunakan sistem barter. Okey, Buka barang dan mata wang yang diperkenalkan diperbuat daripada timah dan juga emas. Okey, Kedah, mata wang emas. digunakan. Kelantan dipanggil sebagai duit kijang. Okey, boleh tengok rujuk gambar di sebelah. Mana ada gambar kijang di duit. Ataupun di uh, duit siling yang digunakan. Okay, dan duitnya menggunakan, uh, diperbuat daripada emas. Okay, Tengganu pula menggunakan pitih Okay, piti Tengganu. Okay, sebab itulah kalau di Tengganu, uh, duit itu dipanggil sebagai piti. Okay, uh, dan bentuknya seperti gambar di sebelah. Bentuk macam pokok. Okay, uh, kalau nak bayar, kita akan cabut satu persatu daripada uh, ranting pokok itu. Okay, dari segi sistem percukaian pula, cukai okay, dikenakan ke atas hasil-hasil berikut. Yang pertama ialah hasil pelombongan. Yang kedua hasil pertanian. Tiga hasil hutan. Dan yang keempat, hasil perdagangan. Dan cukai merupakan pendapatan kerajaan untuk memakmurkan negeri. Ha, daripada hasil-hasil ekonomi tadi, sistem ekonomi yang dijalankan, kerajaan ataupun uh, pentadbiran negeri akan dapat hasilnya okay, dari segi, uh, daripada cukai yang telah dikenakan. Daripada setiap aktiviti ekonomi yang dijalankan. Seperti aktiviti pelombongan, pertanian, mengutip hasil hutan dan juga aktiviti perdagangan. Okey. Dan cukai-cukai inilah yang akan memakmurkan negeri. Yang akan memajukan negeri masing-masing. Okey. Dari segi kegiatan keintelektualan. Okey. Yang mana pendidikan bertujuan. Okey. basic tu intelektual dia melibatkan pendidikan. Okey. Bijaknya seseorang bila dia ada ilmu yang banyak. Aa, jadi, ilmu yang banyak tu datangnya daripada sistem pendidikan. Jadi pendidikan ini penting bertujuan untuk melahirkan individu yang berakhlak mulia, berkelakuan sopan, bertata susila dan berhemah tinggi. Nah, ini semua merupakan nilai, -nilai yang baik. Jadi, okay? so pendidikan ini penting untuk mewujudkan nilai yang baik dalam setiap individu. Sebelum kedatangan Barat dalam masyarakat tempatan, pendidikan dibahagikan kepada dua, iaitu pendidikan tidak formal dan pendidikan formal. Okey, kita tengok uh, pendidikan tidak formal terlebih dahulu yang mana merupakan asuhan awal keluarga. Okey, ajar kemahiran seperti bercucuk tanam, tangkap ikan, kraft tangan dan juga bertukar. Dari segi ilmu agama pula, dia ajar untuk mewujudkan pekerti mulia menjaga maruah diri. Okey, dan ianya dia ajar melalui pelbagai cara. Okey, salah satunya adalah melalui pantun, kain, peribahasa, pantang pelarang, dan juga cerita teladan. Okay, itu adalah uh, pendidikan tidak formal. maknanya tak perlu ke sekolah, dia diajarkan dalam keluarga masing-masing. Okay? Antara cerita rakyat yang memberi nasihat dan pengajaran adalah seperti Si Tanggang, Anak Derhaka dan cerita anjing dengan bayang-bayang. Ha, mesej dalam Si Tanggang Anak Derhaka ialah mendidik anak agar tidak derhaka kepada ibu bapa. Kalau kadang mesej daripada cerita anjing dan bayang, dengan bayang-bayang ialah memberi nasihat supaya bersikap tidak tamak. Okay, di Sabah dan Sarawak, matlamat pendidikan tidak formal membolehkan mereka berdikari apabila dewasa. Okay, melalui cerita lisan yang berkaitan dengan amalan dan kepercayaan turun-temurun. Okay, ha, itu yang, yang, yang banyak digunakan di Sabah dan Sarawak. Di Sabah pula, Okay, dipelajari melalui keluarga dan masyarakat setempat seperti bersawah, berternak, bertukang, berburu, memanjat, memancing dan juga menyumpit. Okay, semua itu diajar secara tidak formal kepada generasi-generasi yang seterusnya. Okay, manakala pendidikan formal pula, dia bercorak lebih formal. Okay, lebih formal yang mana pendidikan ini untuk mendapatkan pendidikan formal ini, ia perlu dilakukan di satu tempat yang khas seperti di sekolah. Okey. Okey, dan uh, pendidikan formal semasa pemerintahan uh, masyarakat Melayu sebelum kedatangan kuasa barat, ianya bersorak bercorak Islam dan menekankan ilmu keagamaan. Ada uh, pusat pen, uh, pusat pendidikan formal yang diadakan ialah uh, di masjid, surau, di pondok, madrasah dan juga di istana. Istana berperanan sebagai pusat mempelajari hal pentadbiran dan sistem politik negara. Masjid digunakan untuk pengajian cara bacaan dalam solat, tajwid, hadis, fiqh dan usuluddin. Pondok pula digunakan untuk mengajar al-Quran, hadis dan bahasa Arab. Madrasah adalah ada sukatan pelajaran di sendiri, ada kelas, tahap permulaan, pertengahan dan pengkhususan serta diawasi oleh mudik. Ha, madrasah ni ialah sekolah. Ha, so, dia lebih formal. Okay, lebih formal berbanding dengan pusat-pusat uh, yang lain. Okay, di Sarawak pula, pendidikan formal dijalankan di masjid dan sekolah agama. Okay, itu untuk mem mempelajari Al-Quran, menulis jawi dan juga cara solat. Dan ia diajar oleh guru Al-Quran, imam dan juga lebay. Di Sabah pula, pendidikan formal terhad etnik beragama Islam belajar al-Quran dan tulisan Jawi di surau, pondok dan rumah guru agama. Kerana kebanyakan masyarakat di sana lebih kepada kaum-kaum uh, yang tidak beragama Islam dan mengamalkan kepercayaan uh, agama masing-masing dan menjalankan pendidikan secara tidak formal. Okey, kepentingan bahasa Melayu Oke, okay. bahasa Melayu dan tulisan Jawi. Kepentingan bahasa Melayu ialah untuk menjadi bahasa ilmu dan bahasa Melayu merupakan bahasa lingua franca dalam dunia perdagangan di alam Melayu dan kemampuan menyampaikan ilmu agama, ilmu pengetahuan dan penulisan karya-karya kesusastraan. Okay. Itu pentingnya bahasa Melayu. Oke, okay. dan juga penting dalam perkembangan pendidikan yang pesat. Oke, okay. semasa pemerintahan masyarakat Melayu dahulu Bahasa Melayu merupakan bahasa utama yang digunakan di alam Melayu. Okay. Malah digunakan dalam perdagangan-perdagangan dengan negara-negara uh, yang lain. Dan digunakan juga dalam ilmu persuratan dan juga karya kesusasteraan. Maksudnya digunakan dalam aktiviti penulisan. Dan tulisan yang digunakan untuk bahasa Melayu adalah tulisan jawi. Okey, penulisan karya kesusastraan juga telah berkembang. Ini membuktikan orang tempatan mempunyai ramai cendekiawan yang menghasilkan kitab dan karya kesusastraan bermutu tinggi. Antaranya seperti Tuhfat Al-Nafis, Gurindam 12, Kisah Melayu dan Ikayat Datuk Merpati Jepang. Okey, itu adalah berkaitan dengan Uh, perbincangan kita dalam eh uh, tajuk yang pertama okay, iaitu uh, kestabilan dan kemakmuran di negara kita. Okay, cikgu harap semua boleh faham apa yang kita belajar pada hari ini. Jika ada persoalan boleh katakan di bahagian komen uh, dan kita berkelapangan cikgu akan uh, balas setiap persoalan yang diajukan. Okey, sebelum kita tamatkan pembelajaran kita pada hari ini. Okey, sila jawab soalan berikut. Okey, baca soalan. Okey, dan sila jawab soalan berikut. Okey, antara berikut yang manakah berkaitan dengan peranan sultan dalam pentadbiran kerajaan Melayu? Okey, ini adalah berkaitan dengan sistem pemerintahan di negara kita. Jadi, apakah jawapannya? Okey, jawapannya ialah A. Satu dan dua. mengetuai pentadbiran negeri dan menjadi lambang kedaulatan negeri. Okey, soalan yang kedua. Apakah tugas utama pembesar daerah dan jajahan? Okey, ini juga berkaitan dengan sistem pemerintahan di peringkat daerah dan jajahan dan mana telah ditugaskan kepada pembesar. So, apakah tugas mereka di peringkat daerah dan juga jajahan? Okey, jawapannya ialah Okey, A. Menasihati Sultan dalam urusan pentadbiran. Kerana tugas pembesar adalah untuk membantu sultan dalam urusan pentadbiran. Soalan seterusnya. Soalan yang ketiga. Rajah di bawah berkaitan dengan tugas pembesar dalam masyarakat Melayu. X. Menyampaikan arahan sultan. Menyampaikan arahan pembesar. Mengekalkan keamanan kampung. Jadi, uh, kata kunci kat situ adalah di peringkat kampung. Di X ialah penghulu. Nombor empat, negara kita merupakan pusat pengeluaran sumber hasil hutan seperti Okey, bukan jawapan yang paling tepat. Okey, dan jawapannya ialah satu dan empat. Okey, hasil hutan yang ada di negara kita adalah seperti damar dan juga rotan. Okey, soalan yang kelima. Bagi timbangan emas dan perak, orang Melayu menggunakan ukuran tagar, kati, mayam dan bukal. Ukuran timbangan ini diambil dari? Okey, penjawapannya. Tengok. Oh, dah, pedagang India. Dan soalan yang ke-6. Istana berperanan sebagai tempat pendidikan formal dalam masyarakat Melayu. Apakah yang diajar di istana? Eh, okay, apakah yang diajar di istana? Tersedia maklum dalam pendidikan formal banyak pusat-pusat untuk menyampaikan ilmu telah digunakan. Antara seperti masjid, surau, madrasah, pondok dan juga istana. So, di istana apakah ilmu yang diajarkan di sana? Okey, jadi jawapannya ialah yang berkaitan dengan politik dan juga pentadbiran negara. Okey, itu sahaja untuk pembelajaran kita pada hari ini. Suara oh, semua boleh faham. Dan sekali lagi, jika ada soalan boleh ajukan di bahagian komen di bawah. Okey, itu sahaja pada hari ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat belajar sejarah.